Apa khabar YouTube? Hari ni saya nak test GPS mounting ni. Saya dah buat baru sikit. Apa yang saya buat, saya letak mounting ni di luar visor ni lah. Jadi bila di luar visor ni, dia jadi tinggi sikit. Jadi saya nak tinggikan sikit lagi lah. Bila tinggi sikit, masalah dia mungkin vibration akan kuat lagi. Dan saya akan evaluate lah. Sebelum ni saya letak dalam visor, jadi dia rendah sikit. Ini saya nak tinggikan lagi lah. Jadi bila tinggi lagi, lagi cantik lah. Saya dah test lah, screen tak kena. Bila turunkan pun boleh, tapi kena melentang lah. Kalau menegak memang tak berlepas lah. Yang penting bila kita tinggikan lagi, dia tak ada silau sangat lah. Kalau dia tinggi, saya boleh tegakkan sikit lagi screen tu. Ni semua geng tak sabar-sabar. Kalau kena langgar, masalah besar. Traffic light ni baru apa? So far saya try, tak ada masalah lah mounting ni. Cuma bila kita letak di luar visor, saya tengah taruh spacer. Pasal bar yang dia bagi tu pendek. Itu pasal dia tak boleh letak, dia tak letak di luar visor. Letak di luar visor, dia jadi tak cukup panjang dia punya bar yang dia bagi. Standard bar. Dia kena taruh spacer lah. Macam mana? Saya nak letak atas lagi, tinggi lagi. So far okey lah untuk hanya letak GPS kan dengan phone, jadi tak berapa berat. Okey lah, tak ada masalah sangat. Vibration tu ada berbanding dengan dalam visor dengan luar visor. Vibration dia mungkin sedikit lebih kerana dia panjang di atas lagi. Tapi okey lah, manageable lah. Cuma kena monitor lah, takut nanti bila vibration ada benda yang longgar, susah lah pada kita nanti. Jadi kena dari masa ke semasa kita kena pantau lah, monitor lah. Jangan biarkan aja. Mungkin saya nak cari spacer yang cantik sikit lagi, jadi lagi elok lah nanti. Jalan yang saya cuba ni tak adalah banyak sangat vibration. Jalan biasa, Shah Alam ni, kawasan stadium. Section 13, tak ada banyak vibration. Kalau bracket tu fleksibel, bagus. Pasal dia boleh main sikit lah vibration tu. Kalau rigid, dia kena letak lebih banyak skru lah. Ni pasal pakai 2 skru sahaja mounting dekat ADB punya fairing. Bila 2 skru tu, takut tak mencukupi lah. Tahu tak, saya pakai skru panjang, Allen key punya skru, saya gunakan skru panjang. Nah, elok lagi mungkin kita kena letak double tape sebelum skru dekat bawah skru, dekat kawasan skru tu letak double tape. Kawasan sini letak double tape, jadi dia akan lagi cantik lah pertengahan dia tu. Cuma kalau letak double tape, nak buka pula susah nanti. Itu yang terakhir je lah kalau letak double tape. Position memang cantik lah position. Pasal dia tinggi atas, tak menghalang pandangan kita. Mungkin buat video dia masuk sekali dalam video, kata dia tinggi sikit berbandingkan dengan letak di handlebar. Hari tu saya letak di handlebar ni, saya dah buka handlebar punya mounting dan saya dah letak botol air punya bekas. Botol air ni kalau kita letak botol air besar, dia akan mengganggu pandangan lah. Tapi anytime nak buat video, kita boleh cabut botol air, letak tempat lain, gantung pun boleh kan. Macam-macam boleh buat lah. Cuma antara nak tak nak saja. Saya tengah buat video tak boleh buat laju lah. Ni speed pun 30 je. 70 pun mungkin kadang-kadang gangguan angin pada audio.
susah sikit lah kalau kita nak buat audio untuk YouTube ataupun motor vlog, kerana equipment tu. Saya cuba sedaya upaya tak nak gunakan full face helmet, tapi kejap lagi saya nak cuba dengan full face lah. Nak gunakan full face helmet dan tengoklah. Dia full face helmet tu lebih senyap. Jadi saya akan gunakan full face helmet lah. Cuma rimas kan full face helmet ni. Open face ni sedap. Saya ada satu flip up. Besar kemungkinan saya akan gunakan flip up lah. Yang Schubert ni tu. Jadi itu lebih elok lah.